Sumpah wangi akan menjadi kegilaan orang ramai. Okey, perfume Wara ni okey, bukan untuk orang dewasa, bukan saja untuk mak-mak, bukan untuk abah-abah saja, abang-abang. Boleh juga kita spray untuk anak-anak. That's why lah I collab Mama and Wara. Sebab apa bila Belas and Wara bila collab? Sebab perfume ni kita boleh spray dekat anak-anak kita. Kita boleh spray dekat anak kita, anak-anak yang bersekolah, budak-budak ni. Kalau balik sekolah je bolak so teluk. Balik sekolah je bau teluk. Pasal apa? Dia habis sekolah spray kat baju sekolah lo. Zak, zak, zak. Ha, balik tu duk bau perfume ni. Wara. Bau vanilla coklat. Ha. Boleh pakai seisi keluarga. Boleh spray dekat baju anak-anak. And sampai kat sini, mak ayah dia peminat Wara. Peminat Wara Belas. You all beli bagi dekat mak, dekat abah. Ni. So, dia boleh pakai solat. Jangan risau. Perfume kita boleh bawa solat. So, bila pakai perfume Belas, bagi kat abah, mak confirm lepas akan spray pergi masjid. Wangi! Bau vanilla coklat, bau